Fish on, guys. Fish on, guys. Wih. Hah? Oh. Fish on. Dua-dua tiga. Wih, besar. Ish. Dua-dua. Fish on. Wah, fish on. Ush. Dua-dua tiga. Fish on, guys. Ambil kau. Oh, fish on. Fish on. Man. Fish on. Naik wei. Matahari dia. Belum ni. Supaya pakai BC. Aku feeling tak awak pula. Sini ya, sini itu, duduk situ, okey tak? Dia depan-depan ni. Dek. Wah, tu. Aduh, sayang kan. Spoon. Comelan, aduh. Oh, fish on, fish on, guys. Woo, woo. Weh, has mencangkuk kan, guys. Woo. Allah, apa? Saya itu juga. Alhamdulillah. Dia dulu yang dapat. Okay, guys. So, BB yang pertama. Aduh, foto dah ni. Aduh, guna. Okay, alhamdulillah. Pot cendol, pot cendol, cendol. Combine pun tak nak habis, BB yang dapat. Okay, caster mesti guys. Otai BB. Tambah lauk lah. Kera ni punca ni, kata lewat ni, ada kata lewat ni. Aku juga bupak tak habis-habis. Kali letup ni. Ni BB lah. Oh, dia pakai batik. Ni SP ni ni. Ada tak? Haa, buat cendol tu. Oh tu guys, member strike lagi guys. Lucut. Pakai spoon. Haa, oh, spoon tu apa tu? Tak cucu lah member guys. Datang lewat dia dulu dapat guys. BB boleh lah, sini BB cendol sikit. Jadi, orang dapat BB lah.
Yalah, mama yang tak nak ambil. Biar mama. Toman payah sikit. Toman? Ha? Toman lah. Yalah, arwah yang sebab berkumpul elok anak tak tak mendidih. Payah arwah itu yang aku dapat tu. Oh. Ya, sekilo lebih. Anak berkumpul elok lagi. Haa, tu lah. Lepas tu lepas balik. Oh, lepas balik? Haa. Oh, ya, duduk-duduk. Ambil udara sebelah anak tu. Fishon. Woo! Oh, lagi. Fishon guys. Uish. Alhamdulillah. Allah. Geron. Fish on guys, ikan kedua kita kali ini. TV guys. Mana kau nya? Allah Akbar, alhamdulillah ikan kedua guys. Rezeki. Ikan kedua guys. Nak lagi seko. Macam kok. Ha, alhamdulillah. Ambil kau, kena ke toban. Makan dah kena kapal. Nazul, seko lagi. MVP. Cendoi. Guys, so alhamdulillah. Itulah trip aku hari ni. Saya cari Toman tapi Toman tak nak. So kita main PB lah. Ada juga rezeki 2 ekor. Besar dalam tapak-tapak tangan lah. 200-300 gram lebih kurangnya tu. Okay guys, so jangan lupa like, subscribe dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.